Kalau dari segi jumlah reserve, international reserve kita sekarang ini 104 bilion dolar Amerika. Pada ketika beliau menjadi Perdana Menteri, pernah hanya 20 bilion dolar Amerika saja. Nak selamat daripada apa? Nak selamat daripada kroni. Kita hari ini jauh lebih baik di bawah barisan nasional. Nak selamatkan daripada tol. Siapa buat tol? Bukan saya buat tol. Bapa tol siapa? Kononnya nak hapuskan tol. 380 bilion ringgit, tuan-tuan. Nak main daripada mana 380 bilion tu? Zaman saya tak tambah tol. Saya kurangkan tol dalam bajet 4 tol kita.